Entry yang platform baru ni. Oh, entry. Jom, jom nak kan. Oh, besar. Cangkui. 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 Banyak. Thank you.
这个李健。走出来，你。走出来，往哪走？走出来，快出来。嗯，对我不来放在这儿。Yup. Hey, Bruno. Kau mau cakap? Kau nak berin? Kau nak yang paling benar. Kau tengok apa kita nak letak. Ni saya letak. Kan kuih dah. Ni yang kuih. Lepas jumpa ke? Lepas jumpa dalam ni. Ni saya nak minum ayak. Tu nampak? Ayak yang dah. Ah. Ah, yang dia tadi jadi sebatang. Nampak jadi. Ah, jadi sebatang awak. Banyak yang ayak tu kan. Atas tu okey sini. Tu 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 tengok sana tu. Telefon Bora. Okey lah. Atas tadi dia kata boleh pegang ni. Siling. Saya tak patah balik. Kita agak gambar pun takut. Yeah.
Turun sampai dah tu. Tiga atas tu. Dah sampai dah, siling gua. Di sebelah Azim. Platform 3. Ni yang budak betul. Ni. Jom. Okay. Dari platform 3. Naik lagi. Seorang dah terbabas. Lah Adik, sini dapat Adik. Sini dapat lah. Jom jom. Okay, ni kita boleh pegang dia punya siling. Siling gua. Oh, sini sejuk sikit angin dah. Ha, ada angin. Last platform. Laluan agak berliku. Lalu.
sini je. Nina berjaya. Okay, cek file dulu.